Sir, aku akan surrender. Boleh milik you. Itu je tu nak mikin rebriu ni. Ngapain hair bomb? Dua hajan PB dia tu building. Oh, demam meh. Oh, demam dia kan balik kenang. Ngamu di bom petaka sama bom di bom blast lah. Kanus ni ni ngalat. Lai post nam. Mita mila lek you. Wan sopat ku malik. Wan ni. Huh? Mata mila cet bet. Ong pun bentar. Mio nak inu bom. Mita nak ai. Boleh milik. Oh. Alah ba. Pej ba. Fikau atin bom you. Ni don jai bikin jad. Bapak tekum ju hi borok. Boom. Pej ni bom bersenang ni ukai pat. Ni filan you stang pun ni ba. Masa nak kat RPG. Alah ba. Ni best time bom. Ni filan ai klung lakai game lakai game. I need like second boom. Simba, filan tangan bamu ni. Hei, syukun kai fi. Ni di grenade. Pej ni ba best bong. Oh, kumta. Tak boleh kamu lupa. Pej ni ngelak bu sejak kalut ba best ba best. Badam ke ni ba. Lah mencek. Heng, nak kena ikut. Bro kau di good quality ba. Tambah fi kau tiri benda you. Bade bade macam jongkun. Tekan bermuat lagi kan siat nak. Shaili bulat jong ni. Baru, I goli. Simba. Bersisa am ni. 100% asli. Kan nama yang ni? Fix price 4000. Umlak duna ada ba. Mana yang ayo sungguh kumpa meong bade free? Free? Hot. Free.